Naib Presiden Muda Zaidil Baharudin menggesa pihak berkuasa membuka semula siasatan kes pembelian kapal selam Scoping oleh Malaysia pada 2002. Zaidil membuat gesaan itu selepas AFP melaporkan seorang hakim di Perancis mendakwa Thales, syarikat pertahanan multinasional berpangkalan di negara itu, terlibat dalam rasuah penjualan kapal selam Scoping dan Agusta ke Malaysia. Zaidil berkata ia berlaku ketika Najib Razak memegang jawatan Menteri Pertahanan dan dari awal didapati pembelian berkenaan menimbulkan pelbagai syakwa sangka. Katanya siasatan ke atas kes itu penting kerana ia melibatkan aset strategik keselamatan negara. Pada November 2018, media melaporkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia membuka semula siasatan kes pembelian kapal selam Scoping oleh Malaysia yang bernilai RM4.67 bilion. Najib antara individu yang dipanggil memberi keterangan kes itu selain beberapa individu lain.